Hai guys, bertemu kembali. Apa khabar semua? Harap semua sehat dan sejahtera guys. Alright guys, I'm so happy sebab anda dah mula menonton video-video yang saya upload di AK Film Reels YouTube channel ini. Dan saya nampak juga ada perkembangan peningkatan dalam subscribers channel kita. Dan like pun dah mula banyak. Terima kasih. Jutaan terima kasih Nandri, Nandri. Alright guys, hari ni kita akan tonton sebuah lagi teaser dan nama filemnya adalah Patu Talai. Patu Talai dalam bahasa Malaysia ni adalah 10 kepala. Ha. So biasanya Patu Talai tu kita akan bagi kepada seorang yang mempunyai influence yang sangat tinggi dan dona. Kita boleh katakan sebagai don juga. So pelakon iaitu hero dalam filemnya adalah Silam Barasan. So beliau sangat terkenal juga. Biasanya anda kenal tak Silam Barasan? Kalau anda kenal Silam Barasan, anda boleh komen kat bawah. Dan filem Silam Barasan yang anda suka apa? Dia pernah berlakon banyak filem kan? So filem apa yang anda suka? Komen kat bawah juga. And by the way, bagi siapa yang belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe. Dan selepas habis kita tonton video ni, tekanlah butang like. Okay? Okay guys, jom tanpa melengahkan masa, kita tonton teaser 10 kepala iaitu Patu Talai. Moon kadal kurra kumri kandathila inda yeji ravana vachi nadakkudhu ella payalukku theriyumla fu monna aalra unukku thamle illa monna aalra enakku fu illa Gautam Karthik. Eh Rahman tau muzik Eh Rahman pun oh, top ah. Now padi ini malam dah. Letri kita mitik ciri malam. Oh. Yang nak lagi terapi serta menteri ya. SCR Silam Barasan TR. Oh, dia punya janggut tengok, man. Alamak, power, beard, beard. Patu Talai. Patu Talai. Okay guys, so macam mana dia punya teasernya? Oh, memang mantap. Dengan gaya Silam Barasan kita yang dia punya janggutnya memang real eh. Dan kalau kita tengok ya dekat YouTube, kita boleh tahu juga yang banyak function beliau hadir dengan style yang sama. Tak boleh cukup lah sebab dia sudah commit dengan filem ni kan. So selagi filemnya dia tak habis berlakon, dia tak boleh nak cukup, hairstyle tak boleh nak ubah, betul tak? So memang hebat. Finally filem ini akan keluar di pawagam pada 30 Mac bulan ini. So bagi siapa yang relax, bagi siapa yang free masa, bolehlah tonton filem ini di pawagam. Okay guys, so jutaan terima kasih lagi sekali kepada penonton-penonton saya yang sentiasa support channel AK Film Reels YouTube channel ini. Bagi penonton baru, diminta kerjasama anda tekan butang subscribe, like juga video-video yang anda menonton. Kejap lagi sebelum habis video, ada juga keluar banyak video kat sini tu. Kalau senang masa, klik balik video tu, tontonlah. Okay? Kita berjumpa lagi di lagi satu video. Dan kalaunya ada beberapa filem yang saya lupa react ke, anda bolehlah komen kat bawah. Saya akan sedaya upaya untuk membuat react untuk trailer-trailernya. Okay? Dan filem-filemnya sekalilah. Bye. Kita berjumpa lagi di lagi satu video, guys.